sikit. So hari ni kita punya special car. Kita nak jauh. Kita ni bro. Kita ni. Saya bro. Pening bro. Jauh bro. Hai, assalamualaikum semua. Welcome to my YouTube channel. Aku Nim, host korang. Kita lock kereta dulu. Okay, seperti biasa, Wine and Garage punya episod kali ni mesti ada kereta yang rare, terbaik untuk korang semua. Okay, kereta ni boleh racing, kereta ni boleh bawa family, kereta ni boleh jalan jauh. Yang penting dah automatic. Tapi kalau Wine and Garage punya kereta mesti turbo charge, mesti kill. Okay, hari ni kita nak review satu kereta untuk korang yang korang memang minta. So hari ni berkesempatan untuk nak buat. Sebab apa? Bukan apa, bengkel pun banyak kerja, bengkel pun banyak kereta-kereta yang tengah buat. So harap minta maaf lah, benda tu lambat sikit. So hari ni kita punya special car. Kita nak Kita ni Mitsubishi Lagnum / S-Wagon. Alright, kill. Much later. Hi guys, hari ni kita nak kena pergi kedai cat. Macam biasa lah, Hot Wheel Car Bodywork, kedai favorite Wine and Garage untuk buat body cat. Apa-apalah kita nak buat kosmetik semua ke sana lah. So hari ni pun hari Malaysia, kita bekerja juga sebab ada banyak kereta. Kita nak kena, apa orang kata, settle kan untuk customer. So macam korang tengok ni ada Evo 9. Handsome kan, color original, semua original. Yang tu kita ada Supra baru dah sampai, warna merah. Lepas tu ada Evo 5, dalam ada Evo 6. Sekarang ni banyak jugalah kita punya, orang kata apa, job yang waiting. So kita cuba juga untuk settlekan. So mana customer yang lambat tu, saya lambat tu, minta maaf. Okay, sebab kerja terlalu banyak. Jom kita pergi ke Hot Wheel Car Bodywork. Okay semua, kita dah sampai dekat Hot Wheel Car Bodywork, bengkel favorite Wine and Garage untuk buat body cat kereta. Segala-gala untuk kosmetik kat sini lah. Kalau korang boleh tengok, Lagnum kita cat dekat sini. Okay, tapi ni saja je untuk tunjuk color Supra baru. Okay, aku belanja korang belanja belakang je, color kat belah depan. So color ni tak boleh reveal selagi tak cat. Sorry tapi dia punya, orang kata apa, clue dia bukan biru lah.
So selain biru. Alright. Dah sampai kat Hobby Car Bollywood, cawangan nombor 2, tapi tak jauh pun lah, dekat je, depan dengan belakang je kan. So yang ni kedai baru, kalau korang tengok oven pun baru, semua barang baru kat sini. So yang ni kita nak buat lantai 4 wheel dekat body 456. Yang ni kita nak kena buka balik semua, nak refurbish balik untuk masuk kat 4 wheel CK dia 2 wheel. So kita nak convert ke 4 wheel. Itu kita punya kerja nombor 1. Okay, nombor 2, Supra. Ini satis punya Supra ni. Nampak? Ni bonet ke batu ni berat tu. Kau tengok engine dah keluar. Okay, boleh tak larat ni. Ini boleh buat dumbbell ke apa ni. Berat, fiber banyak. So Satish akan bawa bonet baru dengan lampu baru, lampu belakang baru dengan spoiler TRD. Right, tu nombor 2 punya job. Nombor 3 je. Ni nombor 3. Ni the ultimate job. Captain Zuhairi punya kereta buang colour habis. Buang colour tu nipis lah. Dulu Yan, dulu berat ni kan. Sekarang dah buang colour ni kan. Cik. Lighter sikit. Lighter tu kan. Dulu simen banyak. So, body ni betul-betul full strip. Kalau korang boleh tengok. Ni dalam lah. Ni dalam dulu siap lagi. Ini dah first layer of tak nak bagi karat. Bila buang colour tu hari tu jadi besi. So besi ni kalau biar lama-lama dia ras. So ni orang kata treatment dia dulu. Bagi karat. So mungkin next step fitting. Next step untuk primer lagi, untuk gosok lagi, bagi naik, bagi dia betul-betul lurus, selurus pembaris. Kalau macam ni sehalus bayi. Okay, yang ni tempat cat lah. Oven ameng. Oven baru. Dia kata harga oven ni, harga oven ni mencecah plus minus 100 lebih ribu lah. Dekat 200 lah sekali installation. So equipment diorang pun terbaik yang kat sini. So tu yang kita percaya untuk buat kereta-kereta super rare kita ke Hot Wheel Car Bollywood. Okey, macam ni. Korang boleh tengok dia ada jig. Kalau body accident, boleh tarik lah. Yang mana dah terkemek, terkemut kan. So, dia boleh press balik. Tarik. So, aku pun tak tahu nak buat macam mana, tapi aku pernah tengok lah. Dia tarik balik apa semua. So, tak adalah. Tak adalah orang ambil ketuk. Lebih kurang, simen, cat. Tak. Kat sini tak buat macam tu. Kat sini body tu hari yang sini macam ni. Kemek. So dia tarik balik dia semua. Betul-betul dah straight, dah lebih kurang dah 95% straight, baru dia orang finishing sikit-sikit dan dia orang hantar cat. So kelebihan kat sini memang equipment dia cukup. So kerja dia pun terbaik. So korang nak kerja terbaik, memang harga agak mahal sikit tapi puas hati. Memang kill. Puas hati gila. Right, kereta ni yang dah strip ni. Kalau korang tengok, ni bukan kereta jack macam 4 wheel eh. Macam masuk hutan eh, sebab dia tinggi. Ni kita letak troli kat bawah. Betul-betul kosong belah bawah ni. Memang tak ada apa pun. So senang kita nak ke sini, ke sana. Senang. So, nak tolak ke dalam, nak tolak ke keluar, pakai ni je. Body pun ringan. So, puas hati lah kalau buat macam ni. Kalau Thailand, diorang pusing body tu. Tapi kita tak cukup barang nak pusing body tu.
So kita buat tolak-tolak jelah. Ha. Harap customer puas hati. Okey. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Okay guys, ni adalah Mitsubishi Lagnum / S-Wagon. So kenapa dia S-Wagon? Sebab dia wagon lah. So kalau orang kadang-kadang dulu panggil apa? Kereta keranda. Ha, sebab apa? Dia kalau korang gone boleh terus masuk je baring kat dalam tu. Okay, kereta ni kalau korang tengok betul-betul body part depan dia famous kat Malaysia dengan perdana. Perdana ialah kereta nasional Malaysia. Dulu-dulu orang besar pun pakai. Dan Mahathir pun ada satu perdana. Tun Dr. Mahathir kita, Perdana Menteri. So, diorang bila diorang, kereta tu dah banyak orang muda pakai. Banyak yang dikonvertkan. Ada yang masuk enjin Antena 6A12. Ada yang masuk enjin Evo. Evo 123 lah. So, body part asal dia datang daripada kereta ni. Ini adalah VRG, tak silap. Kalau salah maafkan saya lah. Tapi ni VRG. Body part ni dipakai ke perdana kat Malaysia sekarang. So nak kata saya tahu sangat pasal kereta ni pun tak juga, sebab saya banyak main Evo. So yang ni sebut sedikit lah yang saya tahu. Alright, kereta ni baru lepas di colorkan balik, masuk body, apa, paint shop. Nama color ni Hyper Green. Kalau korang tengok kereta kat Instagram 199, name 199, ada gambar kereta Joker. Pun lebih kurang color ni. So kita ambil inspirasi daripada kereta tu untuk paint kereta ni, untuk cat kereta ni. So alhamdulillah lah, color dia positif. Ramai tak cakap tak cantik, semua cakap cantik. So happy lah juga kan. Kalau cakap tak cantik, memang aku block ke semua korang ni. Yang mana cakap cantik, okey. Alright, untuk bahagian depan ni bukan standard lah. Kalau standard dia ada kaca betul, lampu betul. So ini adalah chibi. Ini adalah chibi. Kalau nanti zoom ada tulis chibi. Sama dengan Evo 6.5 TME. Dia 2 biji tu kan. So yang ni 3 biji. Sebab dia panjang, so dia lebih sikit. Ni signal lah. So ini dalam pasaran agak rare. Dalam mencecah 6,000 lah sepasang. So saya beli memang dapat dengan kereta. So memang bersyukur lah. Tak payah nak mencari-cari kan. Kalau cari belum tentu kita beli lagi. Pakai lampu biasa dah lah kan. Terang juga. So kalau yang ni kita pakai je lah. Lampu standard ada juga. Hood ni dia punya brand Vogue tak silap. Sama dengan grill. Ini apa yang saya tengok-tengok Google. Apa yang owner lama bagi tahu. Ni bumper biasa VRG tu. Yang ni ada cover, extra cover CF. So kita clearkan balik lah masa paint shop tu hari. Masuk paint shop. Untuk side mirror, macam biasa lah, mat kereta, Ganador. Tapi ni original. Kalau lain banyak yang congek-congek tu, itu bukan ori lah. Itu fake. Tapi yang ni original, boleh jalan pakai switch. Arch dia pun arch original tak silap ni. Dulu CF, saya cat lah terus, tak nak nampak CF banyak sangat. Untuk rim, kalau korang peminat setia 199 Garage, korang akan kenal rim ni daripada kereta apa. Rim ni daripada kereta AKY. So AKY punya feeling tu semua ada kat sini lah. AKY, kehadiran AKY tu ada kat kereta ni lah. Rim AKY, Hancock. Tayar RS4 ni, tayar ni birthday gift pada Akmal Cempeng Kidos. Thank you very much Mal. Abang pakai kat tayar ni sampai sekarang. Rim race engineering, Gram Light Rainbow Evo 7. Kita mod masuk sini. So untuk brake lagi padu lah. So far kereta ni jalan shock, tak ada masalah. Isu brake, cuma brake ada bunyi sikit. Mungkin disc dia dah makan sikit. So nanti kita akan continue buat lagi lah. Mana yang tak, yang biasa lah, kereta lama kan. Kereta lama kita kena bela. So, tapi so far engine steady, tak ada buat hal, alhamdulillah.
Alright, kereta atas memang datang dengan roof rack ni. Datang dengan sunroof. Sunroof pun besar gila. Ini kalau 4-5 orang punya kepala pun lepas. Tak ada masalah. Tapi ni pun jarang pakai kan? Malaysia panas. Kalau Malaysia ni sejuk, nak juga buka kan. Kalau sekarang kalau buka buat apa kan. Panas gila. Okay, yang ni roof rack. Kalau nak buat kereta pergi camping ke, pergi jalan jauh ke, kalau korang teringin nak letak yang apa, kura-kura atas tu apa, tuli, haa tu kan, yang cengkerang tu, haa korang boleh letak. Sebab dah memang kukuh, insyaAllah tak sejabut. So yang ni korang boleh letak apa-apa lah. Ni untuk orang kata family, wagon. Okay, untuk belakang pun kita pakai Brembo Evo 7 2 port. Rim yang sama macam depan. Tayar 265 4518. Rebar rim ni 9.5JJ. So far nampak matching kan dengan kereta kan. Pandai kan name buat kan. Bukan senang nak matching dengan benda ni. Takut kena kutuk je lagi. So far alhamdulillah semua kata smart. Thank you very much yang support. Alright, spoiler. Spoiler ni yang original dah pendek sikit. Tapi tak tahu ni spoiler apa. Tapi semua memang untuk spoiler liner lah. Kalau korang perasan, ini ialah wagon. Dia panjang. So dia punya bonet macam ni lah. Kalau ada yang Gallant yang VR4 ke VRG tu, yang sedan, dia tak ada macam ni lah. Untuk makluman korang, bonet belakang ni berharga RM100 je kat Afqat. Sebab tak banyak model ni, so tak ada banyak orang jual bonet ni, tak boleh pakai pun. So saya beli satu hari, ada dua, ada spare sebab takut cermin pecah ke apa, 100 je. Pintu pun tak mahal untuk spare part kereta ni lah. So seronok jugalah main kereta macam ni kan. Dia body mahal tapi spare part murah. So ni spoiler CF. Yang ni ada dua model, ada yang tak ada tulisan Lagnum, tapi yang ni yang cantik ada tulisan Lagnum lah untuk bagi tahu Lagnum. Tapi setengah orang tanya, bang lawa sebaru. Sebaru enggak kau kan. Sebab tak ada lambang. Bukan sebaru, ni Mitsubishi Lagnum S Wagon. Okay. So yang paling special kat kereta ni, nombor plate. Sama dalam geran ada tulis S Wagon. So ni nombor plate SWA6017. Nombor plate ni memang nampak handsome. Tapi kalau lalu dekat roadblock, tak handsome terus sebab kena surat cinta. So untuk mengelakkan macam tu, kalau abang ternampak lah JPJ ni, minta maaf PDRM ke apa, saya tak ngajur, cuma saya standby. Saya nak bagi tahu je cara-cara dia. Kalau lah nak pergi event, pasang. Kalau nak jalan biasa, tulis lah macam ni. Saya bukan ngajur, saya just bagi tahu kalau nak pergi event, terbalikkan je. Ni jalan jauh. Tadi saya nak shoot, so saya letak nombor plate S Wagon lah. Okay, ini cara-cara untuk terpasir roadblock lah. So kawan-kawan, jangan tag-tag apa BDRM ke. Okay, belakang memang privacy, tak ada tinted, memang gelap. Macam Alphard, Wildfire sekarang ni. So kalau mana yang saya pakai kereta ni, saya rasa macam saya pakai Alphard lah. Belakang dia privacy. Okay, untuk tepi pun sama, tak ada isu. So kita jom, kita belanja dalam kan. Alright, dalaman dia. Kereta dikelengkapi dengan Carrozzeria Kenwood subwoofer. Ini kalau korang pergi club blackout, buka kereta ni je, terus boleh joget. Tak ada hal ni. So dalam korang tengok kemas. Oh ni bawah tak kemas. Okay, korang boleh tengok lah. Luas, boleh baringkan seat ni. Kalau korang nak letak barang lagi besar, kalau korang bawa barang-barang basah ke apa, korang boleh tutup. So tak nampak lah. So best juga lah kereta ni. Kereta ni memang rasa macam family car yang bagi saya rasa family car yang laju. Dia 2.5, dia V6, dia twin turbo lagi. Shock gila. Alright, kita galih ke interior belakang pula. Alright guys, ni cara ni kita belanja interior dalam. Tengok, selesa macam VIP.
ada TV Alpine, dia tulis Alpine je lah. Kalau buka CD mungkin dia tulis lah, tapi kalau tak buka CD pun tak jadi apa, dia tulis Alpine je sampai ke lebam. So ni cara untuk duduk dalam. Seat pun boleh turun. Tadi macam cakap lah, boleh letak barang banyak kalau tak ada orang belakang. Kereta ni memang saya akan standby fire extinguisher. So kereta-kereta lama ni kita tak tahu berapa lama dia punya fuel line apa semua. So korang semua yang mana dah modify kereta, please be careful. Please keluarlah duit sikit untuk beli fire extinguisher, letak dalam kereta. Kalau boleh pun at least ada sebiji, satu piece benda ni, mungkin insyaAllah boleh menyelamatkan kenderaan anda dan keluarga ke kan. Mana tahu, kita tak minta, cuma kita kena berjaga-jaga. So dalam Tommy pun ada, dalam Wagon pun ada, dalam Triton saya pun ada. Saya memang akan standby sebab dulu pernah ada case, so saya fobia sikit. Ni untuk peringatan kat korang, benda tak mahal pun, at least korang boleh selamat kan. Alright, kita belanja depan pula. Alright, ni depan. Okay, kita ada meter ni. Meter ni orang panggil Super VR4. Meter purple ni dia rare. Meter biasa, meter kereta-kereta half cut dia berbeza. Yang ni ialah meter macam orang kata meter rally art lah. Dia mahal, dia rare, dia susah nak dapat. So dia akan jadi mahal. Tapi alhamdulillah saya dapat sekali yang kereta. Terima kasih kepada owner lama. Dengan carbon fiber ni semua cantik, dibalut balik semua. So saya cuma detail-detail lah kereta ni sikit-sikit. Steering pun cantik, Momo ni, ni daripada Evo 5 steering ni. So untuk gauge, kita ada blitz gauge, ada 3 biji kat sini, boost, oil press dan water temp. So dia macam defi lah, defi yang korang-korang beli yang meter bulat-bulat tu kan. So yang tu ada speed dengan RPM. Dengan sini ada turbo timer lah. Untuk korang jalan jauh, korang off, korang tak perlu nak tunggu kereta tu cool down, korang boleh set je berapa saat korang nak. Untuk sound system kat sini, radio kita pakai Kenwood. Kenwood, kita ada speaker kat sini. Speaker ni kalau kau buka sikit je dah boleh dengar dah semua benda. Memang padu sound system kereta ni, puas hati. Reverse camera, dashcam depan belakang ada. Bolehlah rakam apa-apa kejadian berlaku untuk keselamatan di sini atau keselamatan orang lain. So korang boleh rekod setiap perjalanan korang, atau korang boleh racing dengan kereta, korang tak nak keluar handphone, korang boleh tengok. Wey, kena je kereta tu kan, power lah kereta aku. Korang boleh tengok kat sini nanti balik kan, bila korang dah racing. Aku cakap, apa jauh je kena tinggal. Yang tu, kalau korang kena tinggal, korang jangan post lah. Alright, ni untuk interior dalam. Semua rasa standard lah macam kereta lain. Cuma seat, seat ni bukan seat Platinum. Seat ni macam seat Evo 4 pun ada. Evo 5 pun ada, atau CL7 Honda tu. Tapi di mode lah untuk ke dalam kereta ni. Tapi sedap juga bawa. Kalau korang lenguh, korang boleh panjangkan ni, korang boleh letak kat sini kaki. So boleh rest sikit lah. Kalau korang rasa tak payah, tak perlu kan, tolak balik. Alright, jom kita tengok engine pula. Okay, last kita nak belanja engine pula, jantung. Ni favourite untuk warna garaj lah. Engine, the real power is under the hood. Okay, ni lah jantung dia. Kod engine 6A13, twin turbo 2.5cc V6. Ni ialah untuk kereta ni, memang original body datang. So protect agak mahal, dalam 800.5 setahun. Tapi insurans tak boleh pergi tinggi, so plus minus tu hari 2000 jugalah. So far okey lah untuk kereta yang dah tak bayar bulan. Kita boleh kumpul duit untuk bayar rotek. So mahal juga 800 tu kan. Tapi nak buat macam mana, takkan nak jadikan 2.0 pula. 2.0 400, takkan jadi 1.6 pula kan, tak boleh. So ini yang termampu, kita maintain je lah mana boleh. Alright, kereta ni tak ada
tak ada crazy modification, just piping. Pros suction ni beli dekat Afkat, owner baru, owner lama lah cakap. Beli dekat Afkat, tapi saya tengok keadaan dia, memang kat Malaysia pun boleh buat, orang Malaysia semua hebat-hebat yang mana buat piping. So diorang boleh tiru balik, cuma yang ni mungkin datang daripada overseas. Pasang ni Pros. So airbox still standard, lagi bagus daripada open pot sebab dia tarik angin sejuk daripada sini, suction. Oil cap Tome, bar kita letak Casco, turbo pun standard lagi 2 biji turbo yang kecil tu. Radiator untuk cooling kita pakai Coilrite yang model lama, yang tembaga ni. Ha, ni susah nak dapat ni, tapi best, temperature memang steady. So untuk kereta ni jalan jauh memang puas hati, tak ada masalah. Alright. Kita tengah mencari Azana. Mana bonnet tu? Kita berada di tempat bodi. So banyak barang-barang lama kat sini. A little longer than a few minutes later. Three Diamond. Always skill. Ni nama dia Pas Sandi. So, ni lenser CK eh. Lenser CK Evo 4. So dia sekarang 2 wheel drive. So nak masuk ke 4 wheel drive. Tadi yang bontot kuning tu ialah untuk masuk kat sini. Tapi korang jangan ingat kita orang potong pula dua kereta. Tak potong. Jangan kata potong bodi sambung pula. Ambil lantai je untuk masukkan 4 wheel dia. So lepas ni kereta ni run on 4 wheel. So shock sikit bawa boosting kereta macam ni. Kereta tak ada spin-spin macam Satria Tebu ke, tak ada. Okay. So nanti bila dah siap, ada proses dia, kita nanti tunjukkan korang. Kita nak try launching. Ini satu. Ini dua. 80. 100. Ini tiga. 12. 14. 15. Ini empat. 16. 17. Sikit, come on, 18. Ganja korang sikit. 18, gear 4. Masuk gear 5. Tak keluar meter. Masuk gear 5, keluar meter. Oh, wagon steady lah. Okay ke tak okay tu? Kepala b****. Kau sebut dah terlambat. Tak keluar meter. Bukan nak tipu kan, kereta tua je. Kereta tua, kereta meter terkeluar. Meter out meter lah. Dia kalau kereta macam ni racing, kalau motor macam ni kan. Kalau motor macam ni kan, kalau kereta automatic area ni. So kalau meter terkeluar, bukan terkeluar lah, meter out meter. 18 keluar. So agak bangga lah dengan pencapaian wagon setakat ni. So far tukar minyak hitam, tukar minyak gearbox je. Tak ada isu-isu nak turbo tak tahan lah. Dua kata turbo tak tahan. Elok hitam. Tapi yang cakap lebih-lebih kan. Tapi elok je lah buat. Elok je lah kita buat kan. Tapi kita kena jaga lah dia. Lagi laju lah kita kena jaga dia. Maknanya kalau dia lagi laju, lagi banyak kita kena jaga. Kalau dia slow, mungkin kurang kita punya penjagaan kan. Macam tu. So
semua kereta pun rosak juga. Tapi kalau pandai jaga, pandai pakai, insyaAllah tak ada masalah. So tadi untuk korang lah, kalau wagon ni tak boleh drift. Kalau drift boleh, aku dah drift lah untuk korang kan. Cuma kalau untuk main top speed, main pick up untuk tunjuk korang macam mana potensi wagon ni, jangan lupa subscribe lagi eh. Korang ni jangan tak subscribe One and Garage. Sebab One and Garage akan buat lain daripada lain. Konten diorang kereta racing lah, kereta drift lah, kereta masuk hutan lagi semua kita orang buat. Buka Tommy McKinney pun kita orang buka, bagi hilang semua skru. Lain daripada lain. So insyaAllah korang tak boring lah tengok channel One and Nine Garage. So jemput siapa-siapa yang belum subscribe, subscribe, bagi kita orang lagi tambah semangat. Kalau korang subscribe tambah, memang akan jadi lagi semangat. Sebab apa? Tahu daripada korang subscribe tu, korang maknanya korang support One and Nine Garage. So One and Nine Garage akan bagi yang konten terbaik. Tak adalah konten-konten penat. Oh hari ni kereta ni, hari ni kereta ni boring. So dia akan ada cerita di sebalik jentera-jentera dekat One and Nine Garage. Kill. Laju bos. Meter keluar. Meter keluar. Tadi meter dah terkeluar kena pian. Keluar dah bos. Tak ada, saya sober eh. Tak ada, tak ada apa-apa lah. Okay. Hanya gerawan. Alright guys, kita pun dah sampai ke penghujung episod kali ni. Episod Legnum, episod jalan-jalan ke workshop. So korang mana rindu workshop, korang boleh tengok episod ni. Harap korang suka. Ni pun buat secara, orang kata apa, kerja banyak, cuma kita buat juga untuk korang sebab korang memang terbaik lah, supporter. Memang supporter One and Nine terbaik. Terima kasih banyak-banyak. So ini untuk korang aku buat. Jangan lupa like, subscribe dan share, komen yang mana aku sempat aku balas. Jangan risau, main-main phone nanti aku balas. Sorry korang yang mana komen aku tak balas tu, insyaAllah aku akan balas. So aku pun nak gerak, tapi nombor plate tak boleh macam ni, bahaya. So kita kena ini untuk elakkan kena saman. Okay guys, bye bye, assalamualaikum. Channel aku name host korang, host yang tak pernah memboringkan korang tu. Okay, so hari ni lock dulu. So hari ni kita ada jentera yang hebat bagi One and Nine Garage lah. Satu kereta yang korang boleh racing, korang boleh hai. Assalamualaikum semua, welcome to my YouTube channel. Aku name host korang. Okay, kita lock kereta dulu. Okay, hari ni special juga sebabkan korang semua selalu nak kereta yang wagon warna putih. Sebelum ni korang mesti tahu punya, ada kat Instagram One and Nine Garage, ada kat Instagram name One and Nine. So hari ni kita buat wish to come true lah, untuk korang. Salah. Banyak kali. 2, 1, action. Okay, untuk korang yang tunggu video-video yang terbaru untuk One and Garage, kita buat untuk korang. So, buka apa? Masa terhad, masa terlampau dengan kerja kat workshop lagi kan. So, hari ni kita nak review lah kereta. Sekejap bro, sekejap bro. Kita lama bro. Kau ni? Oh, sini ni. Oh, kita sini ni. Sorry, sorry. Sekejap bro. Kereta ni. Kat yang... Jadi...